Assalamualaikum. Welcome back to our English lesson with me, Teacher Idayu. Today, we are going to learn about a, an, some, any. Please open your past two book, page 47. Before we begin, it is important to know what countable and uncountable nouns are. Sebelum kita mulakan, adalah penting untuk awak tahu apa yang dimaksudkan countable dan uncountable nouns. Basically, nouns that we can count, such as elephants or leopards, are countable. Secara asasnya, benda boleh dibilang, contoh gajah atau harimau bintang ialah countable. Countable nouns have a singular and plural form. One book, singular. Two books, plural. Countable nouns, dia ada singular dan dia ada plural. Satu buku, singular. Dua buku, plural. We can use a, an, or a number for countable nouns such as a book or 4 books. Kita boleh gunakan a ataupun an untuk objek dengan bilangan 1. Contohnya, a book, sebuah buku. Dan kita boleh gunakan nombor untuk bilangan objek yang lebih daripada 1. Contohnya 4 buah buku. We also use a singular or plural verb to them. The book is old. The books are old. Kita juga gunakan verb singular ataupun verb plural kepada countable tersebut. Iaitu bagi singular verbnya ialah is. Bagi plural verbnya ialah are. Nouns that we cannot count, such as rice or sugar, these are known as uncountable nouns. Benda yang kita tidak boleh bilang, contohnya nasi ataupun gula, kategori uncountable nouns. Uncountable nouns have only one form. There is no plural form for uncountable nouns. For example, hair. We cannot say has in plural form. Uncountable nouns ni dia hanya ada satu bentuk dan tidak ada bentuk plural. Contohnya rambut, hair. Kita tak boleh eja dia sebagai, sebab dia plural kan, rambut ni banyak. Jadi awak pun eja H-A-I-R-S, has. Salah ejaan tersebut. We cannot use a, an, or a number for uncountable nouns, such as a hair or 4 hairs. Kita juga tak boleh letak a ataupun an ataupun kita buat bilangan untuk uncountable ni. Contohnya a hair ataupun 4 hairs. Okay, salah juga ejaan tersebut. We always use a singular verb to them. Her hair is long. Sugar is sweet. Kita juga gunakan verb singular untuk uncountable. Contohnya, her hair is long. Sugar, uncountable, is sweet. Before we continue, it is good for you to know when I say a vowel, I mean an A, E, I, O, U. Bila teacher kata huruf vowel, maksudnya A, E, I, O, U. And consonant is all the other letters in the alphabet. Manakala bila teacher sebut consonant, itu ialah huruf-huruf lain selain daripada A, E, I, O, U. Before singular countable nouns, we can use a or an, which are both indefinite articles. Okay, sebelum singular countable nouns, maksudnya satu benda yang boleh dikira, kita letak perkataan a ataupun an. A is used when the next word starts with a consonant sound. A digunakan apabila perkataan selepasnya ialah menggunakan bunyi konsonant. Contohnya, a book, a baby rhino, a camera, a giraffe, a university. The U at the beginning of university sounds like U. Y-O-U, a consonant sound. So, we say a university, not an university. Huruf U di depan perkataan university bunyinya macam
huruf konsonan. Jadi kita menggunakan a university, bukannya an university. An is used when the next word starts with a vowel sound. An digunakan apabila perkataan seterusnya bermula dengan bunyi vowel. An elephant, an umbrella, an ear, an eraser, an hour. The H at the beginning of hour is silent, so it sounds like it starts with a vowel. So we use an hour, an honor. Huruf H di permulaan perkataan hour ialah hurufnya disenyapkan. Jadi dia seolah-olah berbunyi sebagai huruf vowel, iaitu an hour. Sebab tu kita guna artikel an. Let's look at the summary chart. It is divided into singular and plural countable nouns and uncountable nouns. Okey, mari kita tengok jadual yang diberikan. Ianya dibahagikan kepada singular countable nouns, plural countable nouns dan last sekali ialah uncountable nouns. How we are going to use a, an, some or any when forming affirmative or negative sentence or a question. Macam mana kita nak guna a, an, some ataupun any untuk membentuk ayat penyata ataupun ayat positif, ayat negatif dan juga soalan. He wrote a book. It is an affirmative sentence. Book is a singular countable noun. We use a because the word book starts with a consonant sound. Dia menulis sebuah buku. Ini ialah satu ayat penyataan ataupun ayat positif. Buku tu ialah benda yang boleh dibilang, countable, dan ianya satu, a. Sebab tu kita gunakan a sebabnya dia satu buku dan buku itu start dengan bunyi konsonan. Next example is an affirmative statement. That's an elephant. Elephant is a singular countable noun. We use an because the word elephant starts with a vowel sound. Okay, contoh seterusnya ialah ayat pernyataan ataupun ayat positif. That's an elephant. Perkataan elephant menunjukkan ianya ialah singular dan ianya ialah countable noun, boleh dibilang gajah tersebut. We use an. Kita gunakan an sebelum elephant sebab bunyi elephant itu bermula dengan bunyi vowel iaitu e. Next example based on the affirmative statement. Contoh seterusnya masih lagi tentang ayat penyata ataupun ayat positif. There are some elephants. Ada beberapa ekor gajah. We use some because elephants, yang pertama, is a plural countable noun and it is an affirmative statement. Okay, yang pertama gajah tu, elephants, ialah plural dan elephants boleh dikira countable noun. And ayat ini ialah ayat pernyataan. Again, we used some because we do not specify the quantity or maybe we don't know the exact quantity. Sekali lagi, kita boleh gunakan some apabila kita tak tahu berapa bilangannya ataupun kita memang tidak mahu menyatakan bilangan yang sebenarnya. What would be the opposite of the sentence? Apa ayat berlawanan dengan ayat tadi ataupun ayat negatif? Penafian. There aren't any elephants. Tak ada pun gajah. And any is for negative sentence. Dan penggunaan perkataan any ialah untuk pernyataan negatif ataupun pernyataan penafian. Cuba perhatikan ayat tadi. There aren't any elephants. Kenapa dia guna verb aren't? Are not, disebabkan oleh elephants ialah plural. Now, let's look at the example of uncountable nouns. Sekarang kita tengok pula contoh mengenai uncountable nouns. Macam teacher buat tadi, contoh uncountable ialah sugar, rice and hairs. With uncountable nouns, we also use some or any.
The same rules apply. Some for affirmative sentences and any for negative sentences. Okay, untuk uncountable nouns, kita juga gunakan some or any. Kemudiannya peraturannya sama, some untuk ayat pernyataan dan any untuk ayat negatif. Try some traditional African food. We can't count food. Food is an uncountable noun. Mari kita cuba sebahagian daripada makanan tradisi orang Afrika. Kita tidak boleh bilang makanan, food. Food ialah uncountable. We can count a plate of food, but there we are counting the plate and not the food. Kita boleh bilang pinggan makanan, tetapi kita sebenarnya membilang pinggan, bukan makanan itu. Though sometimes you may hear people say, I ate 2 plates of food, that is because they are still referring to the plate of food and not the food itself. Kadang-kadang kita boleh dengar doyak saya makan 2 pinggan makanan. Jadi sebenarnya mereka masih merujuk kepada pinggan tersebut dan bukannya makanan itu sendiri. How about negative sentence? Macam mana dengan ayat negatif? There wasn't any time to go on a safari. Tidak ada masa nak pergi safari. Time is uncountable. We use any because it is a negative sentence. Time ialah uncountable. Dan kita gunakan any sebab ayat ini ialah ayat negatif. Now, let's look at the questions form. Mari kita tengok dalam bentuk soalan. We normally use a and with singular countable nouns. Kita biasanya guna a dan an untuk satu benda yang boleh dibilang. And any before both plural countable and uncountable nouns. Kita gunakan any untuk benda banyak yang boleh dibilang, plural countable dan juga uncountable nouns, benda yang tidak boleh dibilang. Let's look at the following examples. Is that a crocodile? We use a because the word crocodile starts with a consonant sound. And crocodile is a single countable noun. Mari kita tengok contoh seterusnya. Is that a crocodile? Adakah ia seekor buaya? Kita guna a sebab perkataan crocodile bermula dengan bunyi consonant. Dan crocodile ialah singular countable noun, satu benda yang boleh dibilang. Did you have an umbrella? Umbrella is also a singular countable noun. We use an because the word umbrella starts with a vowel sound. Did you have an umbrella? Adakah awak ada sekaki payung? Umbrella ialah singular, satu, countable noun dan ianya boleh dibilang. We use an, kita gunakan an sebab umbrella tu bermula dengan bunyi vowel iaitu U. Are there any giraffes? We use any because the word giraffes is a plural countable noun. Ada tak mana-mana zirafah? Kita gunakan any sebab giraffes ialah plural, banyak. Countable noun, giraffes ni boleh dibilang. Kemudian cuba perhatikan di depan permulaan ayat ada perkataan are. Are ni ialah verb bagi plural giraffes. And the last example, did you see any wildlife? Awak nampak tak mana-mana hidupan liar? We also use any for uncountable noun in question form. Kita juga gunakan any untuk uncountable noun. Uncountable noun di sini merujuk kepada wildlife, hidupan liar. Di dalam bentuk soalan. Wildlife is uncountable. There can be snakes, monkeys, rhinoceros and etc. Wildlife ini kita kategorikan dia sebagai uncountable, tidak boleh dibilang sebab ianya mereka mungkin banyaklah. Snakes, ular, monkeys, rhinoceros, badak sumur dan lain-lain lagi. As a conclusion, in affirmative, negative and questions, we use a or an for singular countable nouns.
Sebagai kesimpulan, kita gunakan dalam ayat penyata, ayat negatif dan soalan a atau an untuk singular countable nouns. In affirmative sentences, we use some with plural countable nouns and uncountable nouns. Dalam ayat penyata, kita gunakan some untuk plural countable dan juga uncountable noun. In negative sentences and questions, we use any with plural countable nouns and uncountable nouns. Dalam ayat penafian atau ayat negatif dan soalan, kita gunakan any untuk plural countable nouns dan uncountable nouns. That's the end of our lesson today. Thanks for watching. Assalamualaikum.